sindiket penyeludupan dan makmal pemprosesan dadah bagi pasaran tempatan dan antarabangsa tumpas dalam dua operasi sekitar Lembah Klang. Jelas timbalan Ketua Polis Negara Dato' Akril Sani, nilai keseluruhan rampasan dan sitaan menerusi 10 serbuan melebihi 18 juta ringgit. Modus operandi sindiket menghantar kontena serta bungkusan melalui jalan laut dan darat. Sejumlah 134 kilogram heroin dan 104 kilogram sabu bernilai 15.2 juta telah berjaya dirampas daripada sindiket tersebut. Dalam hari yang sama juga, sindiket kedua iaitu merupakan satu makmal memproses dadah yang haram itu di Rawang berjaya ditumpaskan, di mana sejumlah 53 kilogram ketamin yang untuk kegunaan pasaran tempatan telah berjaya dan teras oleh Jawatan Siasatan Jenayah Narkotik. 9 individu warga tempatan berusia lingkungan 24 hingga 46 tahun ditahan dalam operasi pertama. Manakala menerusi operasi kedua, 4 lelaki warga Bangladesh, 3 lelaki tempatan dan seorang wanita tempatan berusia 26 hingga 47 tahun ditahan. Sindiket aktif mengedar dadah sejak Februari lalu.